Bagi menyemarakkan malam-malam perayaan sempena Hari Keputeraan Kebawaduli Yang Maha Mulia yang ke-69 tahun bagi daerah Belait, Ahli Jawatankuasa Perayaan Tertinggi Peringkat Daerah Belait telah menyusun beberapa program-program persembahan pentas perayaan bagi memeriahkan suasana malam perayaan di daerah Belait. Persembahan-persembahan malam diadakan di Pentas Perayaan Tudung Saji Daerah Belait. Hadir Ketua Pegawai Ugama Pejabat Hal Ehwal Ugama Daerah Belait, Haji Hasminan bin Haji Cucu. Beberapa jenis program persembahan disusun yang melibatkan pelbagai pihak di antaranya Malam Kugiran, Malam Persembahan Aneka Warna, Pertandingan Zikir Syarafil Anam, Malam Perpaduan Antarabangsa dan turut diadakan Malam Persembahan yang melibatkan majlis-majlis perundingan kampung dan mukim serta sekolah-sekolah dan persatuan-persatuan di daerah Belait. Itulah dia bandingan Nabi junjungan hadir ke dunia menerangi alam ciptaan hadir ke dunia. Pementasan Malam Kebudayaan Islam anjuran Majlis Belia Daerah Belait dan Persatuan Sutera diadakan baru-baru ini yang juga sebagai salah satu agenda program bersempena dengan Hari Keputeraan Kebawaduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bagi daerah Belait. Persembahan yang menggabungkan beberapa buah kumpulan belia nasyid dan persatuan-persatuan wanita menyampaikan persembahan berbentuk nasyid, sajak dan nasihat. Malam Kebudayaan Islam pada malam tersebut menyajikan persembahan-persembahan berunsurkan pelajaran, pendidikan, kesedaran dan dakwah dengan sentuhan seni yang menghiburkan. Diharap dengan adanya acara-acara keraian seumpamanya akan dapat memeriahkan lagi suasana malam perayaan di daerah Belait dengan adanya kerjasama dari pelbagai pihak di daerah ini.